Para peserta yang mengambil bahagian U717 Dilahya Juanis SMK Ulu Sudut, T648 Stephanie Sylvester SMK Timua, T645 Kona Bonina SMK Timua, T037 Siti Nur Sabini Binti Solini SMK Timbasan, T031 Devi Thomas SMK Timbasan, U718 Devi Hana Jodi SMK Ulu Sudut, J817 Hendrita Suiliam SMK Matupang Jaya, J818 Cherly SMK Matupang Jaya, dan L554 Edi Floris Shani.